Gerakan Pembela Ummah Malaysia Ummah yang mewakili lebih 100 badan bukan kerajaan NGO memberi amaran akan berhimpun secara besar-besaran jika bantahan tulisan jawi oleh Persekutuan-Persatuan Lembaga Pengurus Sekolah Cina Malaysia Dong Zong diteruskan. Timbalan Pengerusi Ummah Muhammad Zain Mustafa berkata, selepas persidangan bersama lebih 100 NGO yang lain pada Jumaat 27 Disember, pihaknya memutuskan akan mengadakan Kongres Rakyat dan Himpunan Besar-Besaran di Kuala Lumpur. Muhammad Zain berkata, pihaknya juga sudah membuat keputusan bahawa bekas Ketua Polis Negara Tun Hanif Omar akan mengetuai himpunan berkenaan. Sementara itu, tinjauan sejak jam 7.30 pagi di tiga lokasi yang sepatutnya diadakan dua kongres berasingan mendapati suasana tenang. Kita menolak sepenuhnya kongres yang dibuat oleh Dong Zong kerana ini bertentangan dengan semangat keputusan Mahkamah Tinggi Pulau Pinang pada 29 November yang lepas bahawa parti gerakan telah cuba memperolehi untuk jawi ini tidak boleh diajar di sekolah SJKC dan juga SJKT. Tetapi Mahkamah Amrik Singh, judge telah memutuskan bahawa jawi adalah sebahagian daripada bahasa Melayu dan bahasa Melayu adalah bahasa pengantar utama kepada pendidikan negara kita dan juga bahasa rasmi, maka jawi boleh diajar di sekolah SJKC dan juga SJKT, sekolah jenis kebangsaan Cina dan sekolah jenis kebangsaan Tamil.